Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa salaka ala tariqihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil haqq wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Bismillahilladzi la yadurru masmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Doakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sihat walafiat jasmani dan rohani, sentiasa di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dibimbingnya ke jalan yang diridhoinya. Amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan, dan hari ini kita akan pelajari mulai daripada ayat yang ke-42. Al-Furqan mula ayat 42. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna 'alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al-'adzaba man adallu sabila. Ini masih merujuk pada ucapan kaum Nabi. Kaum Nabi siapa ni? Nabi Hud ke Nabi Saleh? Ayat ini masih menceritakan merujuk pada ucapan kaum Nabi Hud ke Nabi Saleh? Nabi Muhammad SAW. Yalah, takkan pilih salah satu tu. Kalau ada orang tanya, puan Hindu ke Kristian? Jawab Islam. Jangan pilih, oh saya Hindu.
Ini ucapan kaum musyrik kafir terhadap dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebelumnya, yakni dalam ayat 41, mereka mengejek Nabi, menghina Nabi, menyatakan Nabi Muhammad sangat-sangat tidak layak untuk diutuskan menjadi Rasul. Tapi rupa-rupanya mereka mengakui kebenaran Nabi, kekuatan hujah Nabi dalam berdakwah, kemampuan Nabi meyakinkan mereka, itu mereka akui. Dari mana kita tahu mereka mengakui? Ini ucapan mereka, kata ingkada. In di sini maknanya sungguh. Ini namanya in taukid khafifah. Bukan jika, tapi sungguh. Sebab ada inna, kalau inna ada tasdid, namanya taukid thaqilah. Huruf taukid thaqilah, berat. Kalau tidak ada tasdid, in saja, taukid khafifah, ringan. Itu kaidah dalam bahasa Arab, ya. Yang sebetulnya bila ada in atau huruf taukid khafifah, itu sebenarnya ada kalimat yang dibuang. Ada kalimat yang mahdhufah, yakni dhamir hu. Asalnya kalau inna, innahu, macam itulah kalau inna. Tapi kalau in saja, hu kena buang. Tak boleh inhu, tak boleh. Itu dah kaidah dah. Hak tu dibuang. Orang Arab kata namanya hak itu dhamir sya'ni, untuk menunjukkan keagungan, kebesaran, kehebatan perkara tersebut. Jadi sesungguhnya, kada, hampir-hampir dia ini dia Nabi Muhammad. Kada, yakadu, hampir. Lam, apa tempoh hari terjemahan lam? Lam sebelumnya ada inna. Terjemahan lam apa? Sungguh, namanya lam taukid juga. La yudilluna, sungguh ia akan menyesatkan kami. So ada berapa taukid ini? Ada dua. Kalau begitu dia namanya kalam. Kalam atau jumlah. Jumlah atau sentence. Kalam ing. Ini namanya kalam khobar ingkari atau jumlah khobariyah ingkariyah. Jadi mereka sendiri sebenarnya yang cakap ini tak begitu yakin bahawa mukhatab, dia tak mutakalim, orang ini yakin bahawa mukhatab tidak meyakini ucapan mereka. Sungguh, hampir-hampir, sungguh dia Muhammad itu akan menyesatkan kami an alihatina, daripada apa tu? Tolong terjemahkan. Sebelum kita uraikan, tolong terjemahkan dulu. Tuhan kami. Mana Tuhan mereka? Satu ke? Banyak. Ramai sungguh Tuhan mereka. Tuhannya banyak. Laula, kalau tidak kerana. Laula, kalau tidak kerana. Dalam bahasa Arabnya namanya laula syartiyah. Laula dalam Al-Quran ada dua. Satu laula syartiyah, terjemahannya kalau tidak kerana. Yang kedua laula, begini ya. Ini kaidah ya, jadi tolong difahami. Jadi kalau nanti baca Al-Quran sendiri, tahulah, oh ini, oh itu. Macam itulah. Jadi bila baca Quran sendiri nanti dia akan kata
Oh ini. Oh itu macam tu lah. Tu mana faham lah tu. Laula. Ini ada dua. Dalam Al-Quran tidak banyak, dua saja, mudah diingat. Satu namanya laula syartiyah. Laula syartiyah. Terjemahannya kalau tidak kerana. Terjemahan Melayunya. Ya. Apa tandanya? Senang. Bila laula itu selepasnya adalah isim. Isim. Kata nama. Atau kalimat yang dianggap sebagai kata nama. Noun. Yang kedua namanya laula tahbid. Tahbidun. Ini syartiyatun. Kalau laula tahdid, terjemahannya kenapa tidak? Kenapa tidak? Yang atas tadi? Kalau tidak kerana, ada tambahlah. Kalau tidak kerana, kalau tidak kerana awak, saya dah lama meninggal. Bermain itu. Itu laula yang atas tu. Sebab itu katakanlah lepasnya apa tanda tadi? Isim. Laula, contohlah kata laula al-ilmu. Baik, ilmu ini apa namanya? Isim ke fi'il ke huruf? Ilmu, isim kan? Jadi terjemahnya macam mana ni? Laulal ilmu, kalau tidak kerana ilmu, jadi masih koma lah. Lakanan nasu kal bahaim, sabunnya. Niscaya manusia itu seperti binatang. Laulal ilmu, kalau tidak kerana, adalah jawapannya. Ini nama syarat. Isim. Yang ni laulah tadi, apa tadi namanya? Kenapa tidak? Macam mana nak kenal? Senang. Bila selepas laula diikuti dengan fi'il. Fi'il maknanya? Ya? Fi'il. Fi'il kata perbuatan. Verb. Ya? Contoh umpamanya, ada kawan duduk di luar, depan pintu. Wah, dalam masih banyak tempat kosong. Kat dalam masih banyak tempat kosong. Dia terpacak kat luar nak pintu. Kita nampak, maka kita tegur dia. Laula, katalah. Laula tadkhulu. Tadkhulu apa maknanya? Masuk. Masuk fi'il atau isim? Masuk. Fi'il. Jadi terjemahnya macam mana? Laula tadkhulu. Apa tadi laula? Yang ini? Jadi terjemahnya kenapa tidak, atau sini dulu. Engkau dulu. Kenapa engkau tak masuk? Kenapa engkau tak masuk? Nah, ini namanya lau tahdid. Tahdid itu maknanya suruhan tapi dengan cara yang halus. Kan maksudnya menyuruh tu. Kenapalah awak tak masuk? Mana masuklah. Kenapa awak tak datang? Datanglah. Kenapalah awak tak cakap? Cakaplah. Menyuruh tetapi dengan halus. Dalam Quran dua itu saja. Jamaah baca daripada ayat pertama surah Al-Fatihah hingga ayat terakhir surah An-Nas. Jumpa. Hanya dua itu saja. Jadi bila betul, ini mesti kenapa tidak ni. Ini kalau tidak kerana.
Hanya mungkin yang jamaah perlu tahu lebih, yakni laula yang atas tu diikuti apa tadi dengan isim. Terjemahnya kalau tidak, nak kenal isim atau tidak, sebab ada isim yang nampak yang hakiki, contohnya meja lah, ilmu lah, hidayah lah. Kata laula hidayatullahi, apa terjemahnya? Kalaulah tidak kerana hidayah Allah. Macam itulah. Tapi kadang-kadang isim itu, kalimat itu bukan isim, tetapi dianggap isim kerana ini adalah, kalau dalam bahasa nanti ada panggil masdar muawwal. Itu jauh sikit, tak payahlah, daripada pening. Saya pun tak mau jamaah pening, nanti saya berdosa pula. Dah membuat orang pening kan berdosa. Contoh ayat ini selepas laula apa tu? Isim ke fi'il lah yang menurut jamaah? Laula an sabarna alaiha. An sabarna. Sabarna. Sabarna itu mana? Kami bersabar. Fi'il, isim, fi'il madhi, past tense. Lah, apa past tense? Katanya bila laula diikuti dengan fi'il, terjemahannya kenapa? Tidak. Tapi kenapa pula di sini? Kalau tidak, inilah kerana ada an itulah ya mas sekalian. Jadi an dengan campur dengan fi'il itu dah dikira isim. An diikuti dengan fi'il itu dianggap isim, namanya masdar muawwal. Itu yang saya kata daripada atas sikit. Sebab itu jadi terjemahannya begini. Laula apa tadi tu situ? Laula an sobarna. Sobarna ni kan fi'il ya. Fi'il apa namanya? Madin, past tense. Kan? Tapi an dengan sobarna ini dianggap isim. Maknanya sama dengan beginilah. Maknanya sama dengan ini. Sabruna. Apa makna sabruna? Kesabaran kami. Baik, kalau artinya kesabaran kami, isim ke fi'il? Kesabaran. Kesabaran kami. Kalau kami bersabar, fi'il ya. Kami bersabar, fi'il. Kesabaran kami, belajar semula tu PM dululah. Dan itu memang perlu sekali, bahasa tu perlu sekali. Jadi kalau ini an sobarna, ini maknanya sama dengan sobruna. Jadi seakan laula an sobarna sama dengan laula sobruna. Kalau itu terjemahnya, kalaulah tidak kerana kesabaran kami. Terjemahnya boleh begitu. Juga boleh, kalaulah tidak kerana kami bersabar atasnya. Maknanya sama dengan kalaulah tidak kerana kesabaran kami. Faham? Faham ya? Itu dia. Jadi orang-orang kafir Quraisy sebetulnya yakin bahawa Nabi ini mempunyai kekuatan hujah dan dalil dalam menyampaikan kebenaran. Sehingga kebenaran yang disampaikan oleh Nabi ini tidak mampu mereka tolak. Karena sangat kuat. Sehingga mereka kata, hampir-hampir Muhammad ini menyesatkan kita semua dengan dakwahnya. Ini bermakna dakwah Nabi sangat kuat. Kebenaran itu sangat jelas. Kan? Kalaulah tidak kerana kesabaran kami, maknanya dia mengakui akan kebenaran dakwah Nabi dan kekuatan hujah Rasulullah SAW. Kalaulah Nabi ini berdakwah tanpa hujah, tidak meyakinkan, penuh dengan keraguan, pasti mereka tak kata hampir-hampir Muhammad menyesatkan kami.
Ada orang cakap bohong, takkan kita, dia bohong semuanya, takkan kita memberi komentar, hampir-hampirlah dia berjaya meyakinkan kami. Bohong, dia kata 2 campur 2 5, takkan macam itu kita kata hampir-hampir aku terpedaya. Lah, bila kita kata hampir-hampir, itu maknanya kerana hujahnya sangat kuat, yang disampaikan benar belaka. Tapi mereka, kenapa mereka masih juga enggan menerima keberadaan Nabi? Itu tadilah, kembali kepada ayat sebelumnya. Susah bagi mereka hendak menerima konsep ketuhanan yang Maha Esa, itu susah sekali. Mana mungkin Allah Tuhan-Tuhannya satu, sedangkan urusan makhluknya ni banyak. Secara logik, kalau manusia ni punya banyak urusan, belum lagi manusia, belum lagi bumi langit, ya kena banyak Tuhan lah. Mana boleh seorang mengurusi semuanya? Ini perkara yang ajaib. Ini perkara yang ajaib, yang pelik, kata mereka. Sebab itu kata, tak boleh terima. Bila Tuhan tu lebih dari, bila Tuhan tu satu. Bagi mereka, Tuhan yang boleh diterima di akal, kata mereka, yang logik, mesti lebih dari satu. Kalau perlu, berpuluh-puluh. Susah ya. Jadi kalau yang dasar seperti ini sudah ditolak, ya jangan harap nanti yang lain akan mereka terima. Itu maksudnya. Sungguh, hampir-hampir dia, Muhammad, berjaya menyelesaikan kami, kalaulah tidak kerana kesabaran kami. So, maksud sabar di sini mana apa maksudnya? Adakah sabar di sini mana hukumnya wajib? Yang dimasukkan mereka sabar ni adakah wajib? Apa maksudnya kalau begitu? Jadi sabar sebenarnya haram ataupun sabar itu maksudnya sekali mereka kalaulah mengambil kira kekuatan hujah Nabi, kebenaran dakwah Nabi, hati mereka akan menerima, gitu kan? Tapi keinginan hati untuk menerima dakwah Nabi yang benar, hujah Nabi yang kuat, keinginan untuk menerima itu mereka tahan. Mereka tahan sehingga mereka tidak menahan keinginan untuk menerima kebenaran, itulah yang mereka maksudkan sabar. Sabar menurut jamaah apa maknanya agaknya? Dahulu pernah saya katakan, sabar ni apa ya? As-sabru. Dari segi apa bahasanya aja lah. Lughatan, secara bahasa. Sabar secara bahasa. Dari segi makna etimologinya apa? Makna etimologi sabar. Kalau makna epistemologi lagi pening. Istilah apa? Sabar maknanya sabar boleh. Takkan sabar tak tahu. Sabar tu sabar boleh. Ya? Menahan diri, atau menahan. Betul tu ya lagi? Betul. Sabar itu sama dengan, maknanya sama dengan sinonim al-imsak. Apa imsak? Bila pukul lepas sahur, wah ini sudah masuk subuh, mana kita mesti imsak. Apa imsak? Menahan. Imsak tu menahan. Jadi sabar itu menahan. Orang yang ada keinginan untuk dia lapar, dia lapar. Orang puasa lapar. Kemudian ada makanan. Karena ada makanan dan dia lapar, pasti ada keinginan nak makan. Tetapi tak boleh sebab dia sabar, apa dia? Puasa kan. Menahan keinginan untuk makan, itu namanya sabar. Imsak. Bila kita ditimpa musibah yang kita tidak harapkan, agak-agak hati seronok ataupun sedih. Mengeluh ataupun
memuji? Biasanya hawa nafsu. Hawa nafsu bila ditimpa musibah mengeluh ataupun mengeluh kan? Keinginan untuk mengeluh itu ada. Pasti. Tetapi dia tahan keinginan untuk mengeluh itu. Nah, menahan keinginan yang tak baik itu namanya sabar. Paham ya? Ada keinginan untuk marah, ada peluang untuk marah, ada kemampuan untuk marah. Orang itu pun patut dimarahi. Ada orang buat tak betul pada kita, sambut pak kereta blok depan kita tu, cecah ke bumper pula tu. Lepas tu dia 1 hari ke situ, kerana dia entah pergi mana ke Putrajaya. Kita pula nak balik kan, nak undur tak boleh, ke depan tak boleh. Sebenarnya orang tu sudah menyusahkan kita. Bila misalnya kita ada tak keinginan untuk marah? Ada. Kemampuan untuk bengkak? Ada. Peluang untuk marah? Ada. Orang yang buat kita tak nyusahkan tadi layak patut dimarah atau tidak? Nah, makna semua terbuka. Tetapi keinginan tadi kita tahan. Kita memilih untuk tidak marah. Karena keinginan untuk marah kita tahan. Itu namanya sabar. Sabar tu itulah maksudnya. Habis kenapa orang kafir kata, kalaulah tidak kerana kami bersabar? Hati kecil mereka tahu dakwah Nabi itu benar. Hujah Nabi tak mampu mereka tolak. Fitrah dia ingin menerima. Tapi keinginan mereka untuk menerima kebenaran itu mereka tahan. Itu maksud sabar. Dan sabar dalam hal ini dosa ataupun dapat pahala? Dosa besar. Tengok bagaimana bekunya hati orang-orang musyrik. Sangat beku. So sabar tu menahan ya. Menahan. Jamaah bawa duit banyak, punya kemampuan. Peluang untuk belanja ada, kan? Barang yang nak dibeli ada. Murah-murah semuanya. Tapi kita tak memerlukan. Keinginan ada, kemampuan ada, peluang ada untuk beli tadi. Apalagi harga runtuh. Hanya saja benda yang dijual tadi kita tidak memerlukannya. Bukan tak perlu. Kalau beli rumah balik pun tak tahu nak letak mana. Kerana dah tak ada ni. Nah, keinginan, menahan keinginan untuk membeli, menahan keinginan untuk membeli kerana ia tak perlu, itu namanya sabar. Jadi sabar itu dalam semua urusan. Sabar, faham ya? Imsak, terjemahan sabar. Jadi tengok keras ke tak keras hati orang kafir. Dari ayat ini pun kita tahu. Sungguh Muhammad, hampir-hampir Muhammad menyesatkan kami, berjaya menarik kami mengikuti ajarannya, meyakini keesaan Tuhan. Kalaulah kami tidak bersabar. Nampaknya macam orang baik, padahal orang jahat ni. Fitrahnya mengakui kebenaran Islam, fitrahnya mengakui kekuatan hujah Nabi, yang mereka tak mampu nak menolaknya. Fitrah ada keinginan untuk menerima, tetapi keinginan untuk menerima mereka tahan. Itu makna sabarna. Jadi ayat ini sebetulnya terbalik ya mas sekalian. Kalau ikut Surat Melayu terbalik. Kan? Sepatutnya ayat ini bunyi dia macam ni. Laula an sabarna in kada la yudilluna an aliyatina. Kalaulah tidak kerana kesabaran kami,
sungguh hampir-hampir Muhammad itu menyesatkan kami dari Tuhan-Tuhan kami. Jadi dibalik. Kan ikut kalau jumlah syartiyah mesti syarat dahulu baru jawab, kan? Apabila turun hujan itu syarat, maka berlaku banjir. Macam tu susunan dia. Bukan berlakulah banjir apabila turun hujan. Berlakulah banjir. Susunan biasa mesti syarat dahulu baru jawab syarat. Apa bahasa Melayunya tu ya? Kalau dalam English grammar apa tu? Susunan apa? Kalau dalam bahasa Inggrisnya apa tu? Syarat jawab tu. Bukan cause and effect. Ya mesti adalah dalam tata bahasa, setiap bahasa mesti adalah istilahnya tu. Kalau dalam bahasa Arab namanya ini jumlah syartiyah. Jadi senang belajar bahasa Arab, senang sebab istilahnya ada. Dan standard istilahnya. Mana seluruh dunia pasti akan menggunakan kalimat itu. Baik, itu contoh betapa kerah dan mati dah mati dah hati orang kafir ni. Hatta fitrahnya mengakui kebenaran, ada keinginan untuk menerimanya tapi ditahan. Itu merupakan yang betul-betul wa'iyadzubillah. Kepada orang yang seperti ini Allah kata wasaufa ya'lamun, dan kelak akan. Saufa ini akan tapi masa lama, jauh-jauh. Namanya harful istiqbal lil ba'id, kalimat yang menunjukkan masa depan tapi agak jauh, saufa. Kalau dekat, sa. Kalau sin, sa maknanya akan, yang masa berlakunya dalam jangka masa yang dekat, yang hampir. Kalau saufa itu menunjukkan masa berlakunya lama sikit. Saufa ya'lamun, dan kelak mereka akan mengetahui. Hina yarawnal adab, ketika mereka melihat azab. Man adallu sabila, siapakah orang yang paling sesat jalannya. Susunannya terbalik juga. Kalau ikut susunan Melayu, saufa ya'lamuna man adallu sabila hina yarawnal adab, atau hina yarawnal adab, ketika mereka melihat azab nanti pasti mereka akan mengetahui siapa yang paling sesat jalannya. Nabi Muhammad yang mereka tuduh membawa ajaran sesatkah, atau mereka yang menolak kebenaran ajaran Nabi? Artinya kesedaran mereka, atau mereka baru akan menyadari bahawa mereka itu sesat, kan? Ajaran mereka itu sesat, yakni apabila mereka telah melihat azab. Bila agaknya berazab ya? So di dunia orang ni tak pernah diazab ni. Ya. Abu Lahab tu jarang sakit ya sekalian. Abu Jahal jarang sesemut. Maknanya hidupnya senang, sehat. Iya. Semua yang dihajat tercapai. Ni si Abu Lahab, Abu Jahal. Jadi nak dikatakan masa hidup di dunia dia siksa, macam tak pernah susah. Bila agaknya mula siksa ni akan Allah tiba kepada mereka? Ya? Di akhirat atau bila? Atau di alam kubur? Di alam kubur. Masa sakaratul maut belum masuk kubur. Ketika ia berada di ambang kematian, ketika malakul maut datang menemuinya, itu baru betul-betul kesesatan diri akan dirasai, kebenaran dakwah Nabi akan diyakini. Tapi sudah too late.
Ni saufa. Dan di dalam Al-Quran ini satu lagi kaidah. Jamaah sekalian, tadi saya katakan ya, saufa. Saufa ni dari segi bahasa lah, nama. Dia ada nama ya. Bahasa Arab ni setiap patah kata tu ada nama masalahnya. Ya, bahasa Melayu pun ada juga. Kalau masjid, bahasa Melayu apa? Apa nama dia? Perkataan masjid bahasa Melayu? Kata nama kan? Masjid. Kata nama. Kalau duduk, kata kebuatan. Kalau di atas, di bawah, di depan, belakang. Kalau di apa? Di sendi. Oh, sendi. Kalau belakang, depan, atas. Oh, tak apalah. Bahasa Arab semuanya ada isim, ada huruf, ada fi'il, ada isim zorof, ada isim zaman, lengkap. Jadi mudah difahami. Ya. Saufa dalam bahasa Arab namanya huruf. Dia bukan isim, dia bukan fi'il, tapi huruf. Huruf ni bahasa Melayu bukan huruf A, B, C, D, bukan. Macam D, macam tu lah. Namanya huruf kenapa tak ada ni ya? Ini tak ada ing. Baik, namanya huruf istiqbal lil ba'id. Huruf itu huruf, istiqbal itu menunjukkan masa hadapan. Maknanya apa yang disebut selepas saufa, itu untuk menunjukkan kejadian yang akan datang, future, bukan lepas, bukan sedang, tapi akan. Dan ba'id maknanya masih jauh, masih lama lah. Ya, mungkin minggu depan ke, mungkin macam itulah ba'id. Itu dari segi bahasa. Tetapi dari segi makna penggunaan, ini penting. Kalau kita mengetahui dari segi bahasa, itu hanya belajar nahwu lah, belajar grammar. Tapi bagi mufassir tak cukup hanya memahami tahu grammarnya. Dari untuk mentafsirkan kena tahu penggunaannya. Penggunaan saufa di dalam Al-Quran saya belum mengira berapa jumlahnya. Jawab boleh kira sendiri. Saufa. Oh, salah. Saufa talamu, saufa. Penggunanya dalam Al-Quran semuanya digunakan untuk lil wa'id. Lil wa'id. Ini penggunaannya. Wa'id itu maknanya ancaman. Ancaman. Perkataan saufa di dalam Al-Quran sentiasa digunakan dalam konteks ancaman. Sama ada ancaman secara langsung ataupun tidak langsung. Nabi Muhammad pernah dihina, diejek oleh kaum kafir Quraisy ketika Al-Quran, ayat Quran tidak turun selama lebih kurang setengah bulan. Setengah bulan, 2 minggu lebih kurang 14 hari kan. Jadi Nabi risau, macam mana ni? Tiba-tiba Jibril tak nak turun ni, macam mana? Biasanya tiap hari. Paling-paling ya, kalau tidak malam, siang. Ini dah 1 hari, 2 hari sampai Jibril tak turun. Sehingga Nabi tidak menyampaikan ayat-ayat yang baru kepada kaumnya. Masa itu orang kafir Quraisy sudah memberikan macam-macam tuduhan. Tengok Muhammad sudah ditinggalkan oleh Tuhannya. Tengok Muhammad sudah dibenci oleh Tuhannya.
Kan begitu kan? Jadi Nabi sedih. Selama ini Tuhannya mengasihinya, sekarang Tuhannya sudah membencinya, ditinggalkan. Karena setengah bulan wahyu tidak turun. Selepas setengah bulan turun ayat, turun wahyu bunyi wadduha. Wadduha wal laili idza saja. Selepasnya ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Apanya tu? Ma wadda'aka, tidaklah membiarkan, meninggalkan, mengabaikan engkau wahai Muhammad rabbuka, Tuhan engkau, wa ma qala, dan Tuhanmu tidak qala. Apa nak qala? Apa nak qala? Kalau qala ni qala maknanya berkata. Qa-nya yang panjang ya. Qala. Qala berkata. Kalau macam ni yang panjang mana? Ini qala, yang ini qala. Ini berkata, yang qala benci. Sebab itu baca Al-Quran tajwid kena betul, khasnya dari segi panjang pendek. Dari segi mad panjang pendek, satu dan dua harakat mesti dibezakan. Karena bila satu harakat, qa, la satu harakat kan? Qa berapa harakat? Dua. Kemudian diubah pula. Yang qa jadi satu, la jadi dua. Makna lain. Itu satu harakat dijadikan dua, atau dua jadi satu, makna lain. Tapi kalau dua harakat jadi empat ke, empat jadi dua, tidak menukar. Makna tidak berubah. Ini sepatutnya 6 harakat ni. Sebab ini mad apa? Tapi dibaca 4, makna tidak berubah. 4 dibaca 2, tidak berubah. Tapi bila 2 harakat baca 1, 1 baca 2, jauh. Jadi qala berkata. Qala kata qala Allahu, Allah berfirman. Tapi kalau qala Allahu, Allah benci. Jauh tu. Jauh. Ya apa tak? Nah. Ini macam mana bacanya? Bala. Yang ini macam mana bacanya? Bala, tengok. Hanya beza apa? Mat kan? Ini bala. Ini bala. Bala maknanya menguji. Bala, ujian. Bala menguji. Bala koncing. BAK. Yang bala BAK. Buang A kecil mah. Yang satu BAB. Buang air besar. Ini big, ini bak. Buang air kecil. Kencing itu bala bahasa Arabnya. Kalau bala menguji. Bala yabulu. Itu kencing. Bala yabulu baulun. Itu kencing. Saya tidak tahu macam mana jadi kue baulu tu. Saya tak tahu itu. Minta maaf, saya tak tahu itu. Betul saya tak tahu. Dari mana penamaan kue baulu? Jamaah sekalian, bala ini madi kan? Pasten. Mudhari' dia ya belu. Betul. Ya belu mudhari'. Masdar Masdar dia kata terbitan, verbal noun, orang putih kata baulun. Tengok. Baulun tu air kencing. Sebab itu saya pelik je, macam mana asal muasal kue baulu. Tak tahulah. Mungkin karena sedapnya ke, wallahu a'lam saat itu. Baik, kembali pada tadi. Nabi dituduh, dihina oleh kaumnya bahawa Allah sudah meninggalkan Nabi, membenci Nabi.
Buktinya sudah 2 minggu ayat tidak turun. Kemudian turun ayat menghibur Nabi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Oh tidak Muhammad, aku sebagai Tuhanmu tidaklah membiarkan kamu. Aku sebagai Tuhanmu tidaklah membenci kamu. Sebagaimana didakwa oleh orang. Sambungan ayat macam mana? Ma wadda'aka rabbuka. Oh baca lagi dari awal. Baca mana selepasnya? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka. Ingat ya, saufa tadi digunakan untuk apa tu? Ancaman. Lalu siapa yang diancam dengan la saufa? Terjemahnya apa? Dan sungguh pasti kelak aku akan memberikan kepada kamu wahai Muhammad apa-apa yang sehingga kamu ridho. Itu ancaman kepada orang kafir. Orang kafir menuduh Nabi Muhammad dibenci oleh Allah. Kan? Lalu Allah kata, aku tidak membenci engkau wahai Muhammad, bahkan aku akan memberikan pada kamu hingga kamu ridho. Bila Allah kata begitu, sedangkan orang kafir tuduh Nabi Muhammad dibenci oleh Allah, akhirnya mereka coba nakanya. Seakan-akan Allah berfirman begini, hei orang kafir, kamu kata aku sebagai Tuhan Muhammad membenci Muhammad? Oh tidak, aku tidak benci Muhammad, bahkan aku akan memberikan pada Muhammad sehingga Muhammad ridha. Kempunan dia pasti lah. Itu namanya ancaman secara tak langsung. Ada ancaman yang keras yang langsung, contoh dalam surah At-Takatsur, surah Al-Ha. Surah Al-Ha. Macam mana bunyinya? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Alhaakum, telah menjadikan kamu wahai manusia lalai, leka akan tujuan hidup yang sebenarnya. Apa yang sering kali menyebabkan kita leka akan tujuan hidup akhirat? At-takatsur. Takatsur maknanya bermegah-megah, berbangga-bangga dengan banyaknya nikmat. Banyaknya nikmat yang Allah berikan seringkali menyebabkan orang lupa, leka akan hari akhirat. Bila orang tu baru akan menyadari akan hari kiamat, hatta zurtum al-maqabir. Apa tu? Sehingga kamu ziarah kubur tu, maknanya masuk kubur lah. Mana bila syukur baru sedar, oh rupa-rupanya apa macam tu. Baik, kepada orang yang terkena ayat Alhaakumut Takatsur ni, orang yang baik ke tak baik? Tertipu atau terpedaya? Sampai berbahaya kan? Mana orang yang patuh pada Allah atau yang ingkar pada Allah? Nah, pada orang macam ni tengok amaran dia. Kalla. Ayat selepasnya. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Tsumma kalla dua kali. Itu bukan ayat biasa tu. Bukan hanya sekadar tidak sekali nanti kamu akan tahu. Bukan. Allah ambil kata kalla saufa ta'lamun. Minta maaf ya, ini kalau bahasa anak muda sekarang. Kalau bahasa anak muda sekarang, saufa ta'lamun, siap lu. Tahu nanti kau kurang. Macam tu lah. Ini bahasa anak muda sekarang. Tahulah kau nanti macam mana. Siap lu. Itu kan ancaman yang apa ya? Keras sungguh. Apalagi yang memberi ancaman itu Allah yang Maha Kuasa. Sebab itu pada orang-orang kafir seperti ini Allah kata saufa ya'lamun. Biarkan mereka. Pasti suatu hari mereka akan tahu ancaman yang sejadi hati. Baca saufa, ya berhenti sekejap, sejenak, lalu mohon kepada Allah lah agar Allah lindungi kita daripada ancamannya, daripada kemurkaannya. Bermakna
Bila Allah berfirman menggunakan saufa, itu ditujukan pada mukhatab yang dimurkai oleh Allah, gitulah. Ayat situ pasti ditujukan pada mukhatab yang mukhatabnya dimurkai oleh Allah. Sama ada ancamannya bersifat langsung, contohnya dalam ayat ini, ataupun dalam surah Ad-Duha tadi, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Itu penggunaannya ya. Jadi tapi kena tahu dahulu dari segi bahasa, saufa ni harful istiqbal lil ba'id. Maknanya huruf yang menunjukkan apa yang disebut selepasnya, sesuatu yang akan berlaku masa hadapan dan masih agak lama. Kalau dekat sin, sayaqulu sufaha, itu ya. Sebabnya dari secara umum tafsir kalimatnya sebab itu. Ini namanya tafsirul kalimat. Jadi tafsir ayat Quran berdasarkan kalimat yang digunakan oleh Allah. Belum tafsir yang lain. Tafsirul kalimat, menafsirkan Al-Quran berdasarkan kalimat atau perkataan atau bahasa saya kosa kata yang digunakan oleh Al-Quran. Dia gunakan Al-Quran. Paham ya? Secara umum itu. Baik. Sekarang saya ingin bacakan apa kata mufassir. Pertama, apa kata Dr. Said Tontowi dalam tafsirnya Al-Wasit. Dr. Said Tontowi almarhum, mantan Syekhul Ashar. Beliau mengarang tafsir, nama tafsirnya Al-Wasit. Beliau kata, "Thumma yushirul Qur'anu ila kadhibihim fi ma qaluhu." Kemudian Allah memberitahu pada kita akan kebohongan mereka orang-orang kafir Quraisy dari apa yang mereka ucapkan. Li'annahum ma'a idharihim lisikhriyati minhu sallallahu alaihi wasallam kanu fi waqi'i amrihim. Dengan sebab mereka telah menzahirkan kebencian dan ejekan mereka kepada Nabi Muhammad SAW seperti mana dalam ayat 41 sebelumnya. Wa haqiqatu halihim ya'rif tarifuna lahu biquwatil hujah. Sedangkan realiti dia, hakikat dia, mereka itu mengakui kekuatan hujah Nabi. Tadi sudah sampaikan tadi. Hati kecil mereka mengakui kekuatan hujah Nabi, kebenaran dakwah Nabi. Itu hati kecil mereka, tapi itu. Buktinya mereka kata, kalaulah kami tak sabar, kalaulah kami tak mampu menahan keinginan kami untuk menerima ajaran Nabi, pasti kami sudah sesat. Bahasa mereka memang pelik. Mengikuti ajaran Nabi itu sesat. Kan pelik. Mengikuti ajaran Nabi, mereka kata sesat. Jadi kalau itu pengertian sesat itu yakni sesuatu yang menyeleweng daripada kebenaran yang ia yakini. Itulah makna sesat. Sesat itu yakni sesuatu yang menyimpang, menyeleweng daripada kebenaran yang diyakini. Kita meyakini bahawa yang benar itu apa kata Allah dan apa kata Nabi. Betul ya? Orang Islam meyakini kebenaran itu apa kata Allah dan apa kata Nabi. Sebab itu bila kita menyeleweng, menyimpang daripada apa kata Allah dan Nabi, namanya sesat. Orang kafir Quraisy meyakini bahawa Tuhan itu lebih daripada seorang. Itu keyakinan Quraisy. Keyakinan kafir Quraisy, kebenaran itu yakni Tuhan itu mesti lebih daripada satu. Sebab itu bila mereka menerima konsep ketuhanan yang Maha Esa, maknanya telah menyimpang, menyeleweng daripada kebenaran yang mereka yakini. Sebab itu mereka kata itulah kesesatan. Jadi sesat atau tidak, nampaknya itu dia. Kalau kita yakin 2 campur 2 adalah 4. Lalu kita kata, 2 campur 2 adalah 4,5. Ya sesat lah. Kalau kita yakin 2 campur 2 itu 4.
So hati-hati. Nah, masalahnya kebenaran yang bila kita menyeleweng daripadanya dianggap sesuatu, kebenaran yang macam mana? Saya ajak jam sekarang untuk biasa berfikir ni. Berfikir sedikit filosofis. Kalau kebenaran itu maknanya, kalau kesalahan itu maknanya menyeleweng, menyimpang daripada kebenaran yang diyakini, pertanyaannya, kebenaran yang sebenar-benar yang wajib diyakini itu yang macam mana? Kebenaran ada dua, betul? Satu dan dua. Ya. Ya, kebenaran ada dua. Satu dan dua. Kebenaran ada dua. Satu namanya kebenaran mutlak. Kedua namanya kebenaran nisbi. Satu kebenaran absolut. Kedua kebenaran relatif. Betul? Baik, kebenaran mutlak adalah kebenaran mutlak lah. Mutlak absolut, yakni kebenaran yang datang dari Allah dan Rasulnya, itu mutlak. Mutlak apa? Mutlak bahasa Melayu mutlak eh? Kebenaran mutlak mana kebenaran absolut tu apa yang Melayu? Tahu ya maksudnya? Yang kedua kebenaran nisbi. Kebenaran nisbi itu jamaah sekalian, yakni mungkin pendapat kita, pendapat dia, pendapat itu, pendapat ini, itu namanya nisbi, yang biasanya lebih bersifat subjektif. Faham ya? Nisbi. Apa nisbi bahasa Melayu? Nisbi bahasa Melayu. Nisbiyun bahasa Arab. Bahasa orang putih relatif. Bahasa Melayu nisbi. Apa tahu nisbi ini? Semu. Tahu semu. Saya ulangi, kebenaran ada dua. Al-haq. Al-haqqu. Ini penting ya, cara berfikir seperti ini jamaah sekalian, supaya nanti kita ada garis panduan lah dalam beragama ini. Al-haqqu ini ada dua secara umum. Satu namanya kebenaran mutlak. Kedua namanya kebenaran nisbiyun. Kebenaran mutlak yakni kebenaran yang datang bersumber daripada Allah dan Rasulnya. Apa saja yang Allah kata, yang Rasul kata, itu kebenaran mutlak. Artinya tidak mungkin salah. Semua orang menerimanya, nilai kebenarannya tidak akan bertambah. Nilai kebenaran tidak akan bertambah. Semua orang menolaknya, katalah semua orang menolak Al-Quran, nilai kebenarannya tidak akan berkurang. Itu namanya kebenaran mutlak. Siapapun yang mengatakannya pasti benar, walaupun mungkin dia tidak mempercayainya. Contoh, kalau kita baca la ilaha illallah, biasanya apa tu? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Biasanya tambah apa? Kalimatul haq. Ada pernah baca itu? La ilaha illallah kalimatul haq alaiha nahya. La ilaha illallah itu yakni kalimat hak. Alaiha nahya, di atasnya kami hidup. Wa alaiha namut, dan atas la ilaha illallah juga kita akan mati. Wa alaiha nub'atsu hayyan, dan atas kalimah la ilaha illallah itu juga kita akan Masya Allah, kita macam la ilaha illallah, hidup di atas la ilaha illallah, mati pun atas la ilaha illallah, nanti dibangkit pun kan itu kalimatul haq. Itu diulas sangat indah sekali dalam kitab Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad, dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Baca di sana, pasti jumpa. Ya.
Mungkin sudah ada terjemahannya dalam bahasa Melayu, ada dalam sini. Kalau tak faham bahasa Melayu, baca Arabnya. Mungkin lagi lebih mudah itu. Coba kalimah la ilah itu Allah kata kalimatul haq. Kebenaran mutlak. Kan? Sehingga tidak boleh dinafikan. Bahkan jika ada orang degil menafikannya pun, nilai kebenarannya tetap. Orang mengakui kebenarannya tidak akan bertambah. Itu namanya hak. Sehingga siapa yang mengatakannya, kita percaya. 2 campur 2 ada berapa? 4. Itu boleh kata nilai kebenaran mutlak. Siapa yang kata, kita wajib percaya. Mau yang cakap itu kawan kita ke, musuh kita ke, imam satu milik haram ke, ketua komunis ke. Jangan kata 2 campur 2 4, saya tak percaya. Macam mana? Dia komunis? Macam mana? Yang kedua, kebenaran nisbi. Kebenaran nisbi ini, yang ini selain yang bersumber dari 2 itulah. Pendapat fulan, pendapat itu, pendapat ini. Malangnya dalam beragama ini, dia fikir setiap pendapat tentang agama dianggap sebagai kebenaran mutlak. Itu masalahnya, sehingga orang mesti menerimanya. Ya belum. Sebab itu dalam perkara-perkara yang tidak ada sumber jelas dari Quran hadis, pasti ada perbezaan pendapat. Bila ada perbezaan pendapat, maknanya mana yang adakah kita wajib memilih yang satu dan menolak yang lain? Tidak. Di situ ada wus'ah. Terima kasih. Di situ ada wus'ah. Kenapa? Inilah yang boleh tak kita memaksa orang lain menerima kebenaran mutlak? Boleh. Bolehkah kita menghukum orang itu sesat karena menolak kebenaran mutlak? Bolehkah kita menuduh orang itu sesat karena ia menolak kebenaran mutlak? Yakin? Ya kena yakin. Ini asas pemikir kena betul. Sekarang, bolehkah kita menuduh orang lain sesat kerana tidak mau menerima kebenaran nisbi? Saya boleh menuduh jamaah sesat kerana jamaah tidak percaya pendapat saya? Tak boleh. Pendapat saya tidak mengikat, not binding. Berbeza dengan mutlak. Jadi dikatakan sesat itu tadi orang yang menyeleweng daripada kebenaran yang dia yakini. Kebenaran yang kita yakini adalah Al-Quran dan hadis. Mana-mana gaya hidup, cara hidup, pendapat atau bla bla apa sajalah yang menyanggahi 2 sumber ini, karena ia kebenaran mutlak, kita anggap sesat. Lalu kenapa orang kafir pun kata akan menyesatkan kami? Ya, karena menurut mereka menerima ajaran Muhammad, yakni yang berkonsepkan Tuhan yang Esa itu, bercanggah dengan kebenaran yang mereka yakini. Kebenaran yang mereka yakini apa? Banyak Tuhan. Mana keyakinan yang punya itu dianggap sesat. Itu mereka gunakan sesat itu macam itulah. Walaupun keyakinan mereka bahawa Tuhan itu banyak itu bukan kebenaran, itu kesesatan. Jadi memang punya pelik. Menerima kesesatan itu dianggap benar, menolak kebenaran itu dianggap sesat. Itu cara pikir orang kapio. Betul tak betul tu? Menolak kebenaran dianggap sesat. Menerima kesesatan mereka dianggap benar. Jadi mana yang kita sebenarnya mesti bertolak ansur dalam masalah kebenaran ini? Yang nisbi. Tapi sayangnya ini yang kadang sampai bertekak, sampai bergaduh tu. Ustaz saya cakap begitu, ustaz saya tu, kalau tidak, kalau itu putus saudara. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hanya masalah mungkin kebenaran nisbi. Sebab itu Al-Imam Syafi'i rahimahullah, mujahid yang hebat tu, diakui pendapatnya walaupun dia tidak maksumlah kerana bukan nabi. Tapi jasa beliau sangat besar. Umurnya dihabiskan untuk mendalami Al-Quran. Banyak fatwanya dibukukan.
Peninggalan bukunya banyak ditinggalkan. Apa kata beliau yang terkenal ketika memberi komentar terhadap kebenaran yang nisbi ini? Kan Imam Syafi'i punya pendapat tentang Quran, tak hadir kan? Apa dia kata? Komen beliau tentang pendapatnya yang nisbi? Inna ra'yi shawabun yahtamilu khata'. Sesungguhnya pendapatku yang aku berikan pada kamu, aku yakin ia benar, tapi mungkin salah. Wa ra'ya ghairi khata'un yahtamilu shawab. Dan pendapat orang lain yang berbeza dengan pendapatku, aku yakin salah tapi mungkin. Coba kalau setiap orang bersikap situ, woi pasti boleh berbesan jemaah sekalian. Maksudnya walaupun berbeda pendapat pasti boleh berbesan, pasti. Ini hanya berbeza, yang nak berbesan akhirnya tak jadi. Budak sudah suka. Sekali jadi orangnya, oi saya tak boleh nak. Pasal apa nak? Tak, kita tak kunut, dia kunut. Jangan. Pasal kunut akan tak jadi berbesan. Ini macam mana cara berfikir agama seperti itu? Inilah yang saya katakan. Boleh berbeza pendapat dan pilih mana yang anda yakini. Tapi ingat, ini kebenaran mutlak atau tidak. Sebab salah satu cirinya, kalau kebenaran mutlak itu yang bersifat objektif. Sementara kebenaran nisbi itu hanya bersifat subjektif. Tahu ya, subjektif maknanya hanya bersifat ya bersifat subjektif lah. Menurut saya betul, tapi belum jadi menurut orang lain. Gitulah. So dalam hal ini dilarang kita ada pemaksaan. Baca kitab Adabul Ikhtilaf fil Islam. Adab perbezaan pendapat dalam Islam. Islam membenarkan atau Islam memberi ruang untuk berbeza pendapat memang dalam agama. Memang ada ruang-ruang itu ada. Tetapi kepada mereka yang berbeza pendapat mesti punya adab yang telah ditekan oleh Islam. Itu ada bukunya itu. Dan baru saya dapat berita, kita dapat berita. Ya, alhamdulillah PM kita mengesyorkan pada JAKIM agar buku yang bahasa ini diterjemahkan dan disebarluaskan. Nanti mungkin saya masjid dapat itu. Setiap masjid mungkin dapat seluruh terjemahkan, diserahkan kepada JAKIM supaya JAKIM menerjemahkan dalam bahasa Melayu. Adab perbezaan. Sebab bila tidak jemaah sekalian, kita ni pecah aja. Di masjid pecah, pilihan AJK masjid gaduh. Di wakil rakyat gaduh, kempen gaduh. Main kutu gaduh. Contoh. Allahu Akbar. Nabi Muhammad dan pengikutnya itu calon ahli surga. Kebenaran yang diamalkan kebenaran mutlak. Orang kafir Quraisy dan geng-gengnya itu sesat. Sesat-sesatnya. Itu pun Nabi tidak memerangi mereka kalau tidak diperangi. Iya. Nabi tidak akan perangi mereka jika mereka tidak memerangi Nabi. Nabi tetap mereka begitu. Dan itu Masya Allah. Ini sekarang ni Allah baru beza sikit. Apakah ada beza warna kulit, dah gaduh. Beza bahasa, gaduh. Beza darah keturunan, gaduh. Macam mana nak? Minta maaf atau jangan-jangan memang ini tanda kiamat. Dan memang tanda kiamat macam itulah. Berlaku peperangan, perpecahan dan jadi kalau hadis itu sahih, jadi logiknya kalau kita ingin memperlambat beliau kiamat, jangan gaduh. Kan begitu kan? Orang yang cakap benar didustakan, orang cakap bohong dibenarkan. Itu tanda kiamat. Maknanya kalau kita mau kiamat itu ditangguh. Ya, kalau yang benar itu dibenarkanlah, yang bohong dibohongkanlah. Jangan dibalik. Senang aja itu caranya. Faham ya? Jadi saya tertarik sekali lah dengan ucapan Al-Wasit ni penjelasannya.
wa hadza ma hakahul Qur'an anhum. Dan itulah yang Allah ceritakan dalam ayat ini. Kalaulah kami tidak mampu menahan keinginan dhamir kami, fitrah kami menerima ayat Muhammad, pasti kami sesat. Bagi mereka, mengikuti ayat Muhammad itu sesat karena bercanggah dengan keyakinan kami, kebenaran yang kami yakini. Sebab itu kami kena sabar, tahan. Tapi kalau boleh kita simpulkan, mudah. Mereka sesat, tapi menuduh yang menerima kebenaran dituduh sesat, yang menerima kesesatan dikatakan dapat hidayah. Anum kanu yaquluna fima bainahum inna hadzal rasul kada yusarrifuna bi quwwati hujjatihi an ibadati aliyatina laula annana qawamna ala hadzal syu'ur wa thabatna ala ibadati asnamina. Sama yang tadi saya sampaikan tadi ya. Jadi saya sampaikan awal tadi itu kata tafsir Al-Wasid. Mereka itu berkata sesama mereka sendiri, nih Muhammad ini sebenarnya orang yang tak layak. Muhammad ini pandai berhujah. Pandai sungguh berhujah. Sehingga alasan-alasan bagi dakwahnya kami tak mampu nak menolaknya. Gitu. Sangat kuat. Alasan-alasan yang dia kemukakan bahwa Tuhan Esa itu kuat, bahwa Tuhan itu banyak, itu lemah, dan dia berjaya membuktikan. Kalaulah kami ikutkan hati kecil kami, kita boleh terima, pasti kita akan menang. Sebab itu kita perlu sabar, kita kena tahan tu. Jangan benarkan suara hati nurani menerima, kena ditahan supaya kita mesti teguh berpegang pada kebenaran kita yakini, wa thabatna ala ibadati asnamina, dan kita mesti istiqamah terus menerus mengabdikan diri kepada berhala-berhala kami. Dari ini perlu dicontohi ya, ada positifnya, keteguhan berpegang kepada itu betul. Ya. Maknanya adalah nilai positif yang perlu kita contoh. Saya pernah diajar dahulu, ya, kan orang Arab kata al-hikmatu dhalatul mu'min. Hikmah itu ibarat sesuatu yang hilang dari orang mukmin. Hikmah adalah ibarat benda yang hilang daripada orang mukmin. Maknanya orang mukmin mesti mengambilnya jika terjumpa di mana saja. Lalu kami dulu diajar, sebab itu orang mukmin, kalau orang mukmin ini punya sikap kepada terhadap Islam itu macam Mahatma Gandhi, Islam akan jadi kuat. Mahatma Gandhi itu punya contoh yang baik bagi orang mukmin dalam beragama. Bukan mana suruh contohi agama dia jadi Hindu. Bukan. Dalam bahasa Arab dipanggil ghirrah. Sanakan satu contoh ya. Namanya ghirrah. Ghirratun. Jamaah boleh lihat dalam tasawuf moden yang dikarang oleh Dr. Hamka. Ghirrah ini maknanya cemburu. Jamaah ada cemburu? Tak ada. Dalam hal apa? Cemburu. Oh, itu Mahatma Gandhi betul-betul contoh yang hebat. Ya, untuk kita, mana kita boleh contohi dia? Sebab ini positif. Jamaah sekalian, ketika cucu Mahatma Gandhi namanya Wijaya Lakshmi Pandit, dia Hindu, cucu Hindu, anak Hindu dia. Mana Hindu totok leh. Menjalin asmaradana dengan Dr. Saifuddin. Wah, ini hebat nih sarjana ini. Dr. Saifuddin ini Muslim. Wijaya Lakshmi Pandit Hindu.
Dan tak boleh pisah. Maklum sudah terserang penyakit angau-angau. So, macam mana nak pisah? Ayahnya bingung. Ya. Apa namanya? Montreal Nehru bingung. Nak, jangan nak. Kita orang Hindu. Mana boleh nak kahwin dengan orang Muslim. Kita ni Hindu dan kita ini Hindu berdarah. Apa dipanggil? Brahmin. Kita ni golongan ningrat. Wah. Golongan ningrat berdarah ini. Yang malu kita mana letak muka tu. Semualah. Ayahnya bingung. Jawaharlal Nehru, pakciknya. Ayah kepada siapa tu? Indira Gandhi. Turun tangan. Semua tak boleh. Saya tak boleh pisah. Separuh jiwaku sudah ada di diri Saifuddin. Bayangkan tu. Ya, separuh jiwanya. Maknanya dia tinggal separuh. Tak boleh hidup tanpa Dr. Saifuddin. Jadi macam mana? Dah bingung lah. Dan bila sampai terjadilah kahwin dengan orang Muslim, sebab syarat Dr. Saifuddin, boleh kita kahwin tapi kamu kena masuk Islam. Saifuddin tidak mau kalau suruh agama Hindu. Dan Wijaya Laxmi Pandit tak ada masalah kalau sangat masuk Islam. Demi cintanya. Maknanya Saifuddin menang di situ. Keluarganya bingung. Akhirnya Mahatma Gandhi turun tangan. Dipanggilnya cucunya ini. Janganlah kahwin dengan Saifuddin. Masih banyak tu. Hero-hero aneh daripada mana? Aneh. Apa aneh namanya? Aneh tu macam mana? Banyak lebih lawa macam mana? Ya, terus berbalah dengan atuknya. Dengan atuknya. Si Mahatma Gandhi ni atuk. Dia sepupu dengan Indira Gandhi. Indira Gandhi yang mati dibunuh tu lah, Perdana Menteri tu. Dah punya mana akhirnya masih berkeras atau tidak tu, kami dah sangat senang. Sekarang ginilah, kalau itu kamu pilih. Kamu pilih Dr. Saifuddin atau pilih atukmu. Dia sangat menyayangi Gandhi, Mahatma Gandhi. Ya, kami suka sayang dua. Oh, tidak boleh, kamu mesti pilih salah satu. Kalau itu saya pilih Dr. Saifuddin tu. Mahatma Gandhi ini kan orang yang tegas tetapi tidak keras. Kan begitu ya? Ketika menolak British kan bukan dengan senjata. Tolak baju British, akhirnya jahit sendiri, pakai cawat aja. Kan pening tu British. Kan pakaiannya macam tu akhirnya. Akhirnya saya apalah kalau begitu ginilah. Atuk mau kamu putuskan hubungan dengan Saifuddin. Tapi kalau kamu tak mau putuskan, mulai hari ini atukmu akan bernazar, akan mogok lapar. Mogok makan, bukan mogok lapar. Mogok makan. Maknanya tak mau makan. Kalau mogok lapar tak mau. Mogok lapar itu tak betul. Yang betul mogok makan. Kalau mogok lapar, makan. Ya, itu namanya mogok lapar. Jadi akhirnya dia itu sekarang ya sehari dua Wijaya tak apalah. Oh, atau baru 1 hari tak makan, tapi sudah sehari, 2 hari, 3 hari. Dan Mahatma Gandhi tahulah bila punya kemauan, bila sudah bersumpah tak akan makan, ya tak makan minum lah. Orang setua beliau makin lemah lah. Makin tak berdaya, hanya berbaring. Ya, nafasnya pun sudah mulai lambat. Asal nafasnya setiap saat, ini sudah setiap hari, akhirnya nafasnya tinggal Isnin Hamis. Isnin breathe in, Hamis. Nak tunjuk sangat letih. Si Wisbanya laki sedih, menangis. Janganlah tu, makanlah tu. Tidak, atuk tak akan makan selagi kamu tidak berikrar, berjanji, putuskan. Okay, no. Dihadapkan pada dua pilihan ni. Kalau dia pilih Saifuddin, mati atuknya ni. Dia tak mau atuknya mati. Tapi kalau dia tak mau tengok atuknya mati, ya kena putuskan. Akhirnya kalah Wijaya ni dengan keteguhan di Gandhi. Tak apalah tu, kalau betul saya rela lah, tak dapat Saifuddin pun tak apalah. Dapat si aneh pun. Wah, bukan main gembiranya. Akhirnya mau makan. Sudah.
Ini memang ghirah. Hari apa namanya si Mahatma Gandhi malu betul nak letak muka mana ke masyarakat jika salah seorang ahli keluarganya memeluk. Malu luar biasa. Ini tidak boleh berlaku jika ada ahli keluarganya keluar daripada Hindu. Lebih baik mati, kan begitu kan istilahnya. Ya sudah, selesai begitu. Jadi untuk memastikan si cucunya ini tidak lagi berhubung dengan ini, kerajaan ini hantar Dr. Saifuddin ke Amerika. Ya, untuk tugas sana apa tak tahulah. Ya sudah, jauh kan. Bila jauh susah nak hubung, waktu tu belum ada HP, HP belum ada. Jadi susah. Putuslah untuk seketika. Tah macam manalah. Ya, Allah Subhanahu wa taala sendiri. Waktu itu pula tiba-tiba adalah satu rombongan. Laxmi diantar ke Amerika untuk sambung belajar. Wijaya Laxmi Pandit nama dia. Nama pun gerun kan. Wijaya Laxmi Pandit. Pandit itu gelaran ningrat ya mas sekalian tuh. Tak boleh orang sembarangan pakai pandit-pandit. Diantar ke sana, diantar untuk sambung pelajaran. Gitulah. Dah putuslah. Saifuddin di India. Ya, dengan kehendak Allah, Saifuddin dapat tugas kenegaraan, tugas negara, hantar ke Amerika. Jumpa di sana, tapi hingga kenangan lama, nostalgia je lah kayaknya. Akhirnya nostalgia. Tak boleh lagi kan sudah ini. Tapi susah nak menghilangkan tu. Akhirnya hanya bernostalgia. Yang saya nak sampaikan, itu namanya ghirah. Gandhi punya ghirah yang luar biasa terhadap agama dia. Itu cemburu. Tak boleh. Kita ini orang Hindu. Mana boleh kamu? Dan dia rela mati untuk mempertahankan kemuliaan, kehormatan agama dia. Itu Gandhi lah. Coba kalau saya orang Islam punya ghirah macam Gandhi punya ghirah pada agamanya. Woi, hebat orang Islam jemaah sekalian. Itu yang saya katakan nilai positif tu macam tu. Itu patut dicontoh. Jangan kalah dengan, memang ada sahabat semua punya ghirah. Sahabat punya ghirah jemaah sekalian. Ya. Lihat saya di Madinah ketika ada muslimah pergi berbelanja di kedai. Lalu duduk orang Yahudi ikat bajunya dengan batu. Kira muslimah berdiri tadi, terangkatlah kain dia. Bila terangkat baju dia, nampak auratnya, Yahudi gelak. Jadi bahan ketawa lah kan. Orang Muslim lalu di situ marah membela si muslimah, gaduh dengan Yahudi, dibunuhnya itu Yahudi. Merasa Yahudi dibunuh oleh orang lain, yang lain pula marah, tangkapnya sahabat, dibunuh. Sehingga menyebabkan ayat Quran turun tu. Itu namanya ghirah. Cukup marah jika agama dia dipermainkan. Bagi Gandhi, bila ada ahli keluarga keluar daripada itu dah tercemar agama dia dan lebih rela mati. Ghirah tu wajib ada. Dr. Hamka mengulas sangat indah sekali dalam buku tasawuf modernnya. Bab ghirah tu panjang. Apalagi dalam kalau kelas subuh tu dalam sungguh uraian ghirah tu. Bukan ghirah tu. Akhirnya betul-betul bila kita mengkaji benda-benda yang sifat zaman, kita merasa Islam itu begitu tenang begitulah. Sangat tenang, sangat damai, hati tiba jadi sejuk begitulah. Sebab di luar mungkin dah panas. Di luar gaduh dengan perbezaan pendapat, coba sekali duduk mengaji ihsan, mengaji akhlak, nanti kan, oh rupanya Islam ni sejuk sekali, menyejukkan gitulah. Tapi kalau beragama Islam malah panas, itu mana susahlah. Islam ni kan damai kan. Islam tu damai. Tapi kalau amalan orang Islam malah membuat suasana panas, di mana letak Islamnya ya? Jadi mesti akhlak mesti dipelajari, bab hati mesti dikuasai, ya. Atau dalam istilah orang lain dipanggil tasawuf dipelajari. Sebab tasawuf ada juga dalam Islam, nama tasawuf sunni. Tasawuf ada dua, satu tasawuf sunni, satu tasawuf bid'i. Yang tak boleh itu yang bid'i. Yang sunni, Imam An-Nawawi menguraikan panjang lebar. So faham ya? Jadi ini orang kafir itu pun ada nilai positifnya.
apa namanya? Yakni kesabaran, kegigihan mempertahankan kebenaran yang ia yakini. Itu wajib ada. Walaupun kebenaran yang mereka yakini itu salah, kesesatan. Kalau orang yang membela kesesatan pun begitu gigih, takkan orang mukmin yang ajarannya pasti benar tidak sekuat mereka. Itu pengajarannya bagi saya sangat penting lah, sangat mustahak. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Sikap orang kafir yang tetap menolak ajaran Rasulullah walaupun hujah Nabi telah sangat kuat, kebenaran telah nyata, hati kecil mereka mengatakan benar tapi mereka terus menolak. Ini pernah juga sebenarnya dialami oleh umat-umat dahulu. Biasanya macam itulah, karena kesombongannya. Tahu benda itu benar tapi hati mengakui benar tapi tetap apa itu namanya itu? Hati nurani kata benar tapi dia tahan, dia tutup. Itu apa namanya itu? Itulah namanya kufur. Kafaro itu maknanya menutup. Suara kebenaran yang keluar dari hati itu tidak dikeluarkan tapi malah ditutup. Itu namanya kapyo orangnya. Orangnya namanya kapyo. Kalau utara sikit namanya kapyak. Dia lain. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan memberi manfaat. Masih ada beberapa perkara berkaitan dengan ayat ini. Saya coba menyampaikan daripada berbagai sumber. Yang benar pada Allah jua, silap kelemahan diri sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.